Terima kasih YB kerana memberi peluang untuk saya berucap di hadapan anda semua. Um, selamat datang semua. Nama saya Navin. Saya merupakan pelajar kedoktoran falsafah di Universiti Sains Malaysia. Uh, saya juga merupakan graduan yang memberi ucapan yang kononnya viral di sosial media sekarang. Apa yang saya nak sampaikan, apa mesej yang YB nak sampaikan adalah uh, bila saya uh, beri ucapan pasal sistem kuota itu, kebanyakan rakan bagi tahu eh matrikulasi bukan satunya aliran Kita ada STPM, ada banyak lagi like politeknik dan sebagainya Tapi data yang kita dapat daripada KPT ini menunjukkan Walaupun ada yang boleh masuk ke uh, STPM dan sebagainya Tetapi kalau dia apply untuk course-course yang hot Dia tak dapat masuk sebab dia prioritas kepada uh, matriculation. Tapi dalam matriculation pula Dia implement sistem kuota yang agak complicated Ha. So, saya nak juga tekankan pasal benda ni. Sebab yang ni bukan satu isu yang uh, kita kata versus non bumi versus non-bumi. Bumi versus non-bumi. Ini bukan isu kita nak saing antara satu sama. Ini cuma isu inequality dalam education. Apa yang kita nak buat adalah untuk equal. Jadikan dia satu tempat yang adil bagi kita semua. Supaya kita boleh compete. Kita tak nak jealous dengan orang lain. Kita nak compete. Sebab kita saya percaya kita ada pelajar dan juga banyak orang-orang yang teknikal dan mahir dalam sistem pendidikan kita. Tapi cuma dia tak dapat tempat untuk tunjuk dia punya bakat. That's why dalam negara kita, kita boleh tengok kebanyakan isu brain drain. Dia orang pergi luar negara, nak sambung belajar ke tempat-tempat luar. Tapi dia tak nak contribute balik kepada negara Malaysia. So benda ni kita boleh baiki. Saya nak juga, ada juga banyak uh, masyarakat kita tak faham pasal uh, sistem kuota ni. Andai kata ada dua orang majid. Okay. Dia, dia orang nak jual nasi lemak. Ada seorang makcik ni, dia boleh jual nasi lemak mungkin 100 dalam sehari. Satu orang makcik tu, dia boleh jual hanya 10 je nasi lemak. Kalau saya sebagai seorang pembeli, saya nak beli nasi lemak tu, mungkin saya rasa simpatilah saya nak beli daripada makcik yang jual 10 nasi lemak je. Tapi kalau saya satu majikan yang boleh bagi lebih kurang daripada 10 ribu untuk dia jadikan satu kedai, saya kena bagilah siapa yang boleh jual 100 nasi lemak tu. Itu keadaan di Malaysia sebab kalau kita bagi duit kepada seseorang yang jual 10 nasi lemak a nanti yang orang yang boleh jual 100 nasi lemak tu dia rasa eh kenapa saya tak dapat padahal dia pula yang pandai berniaga isu tu kita kena kita kena baikilah kita kena yang tu common issue yang kita semua lalui so kalau kita bagi peluang itu kepada seseorang yang boleh jual nasi lemak 100 kita boleh bagi motivasi kepada masjid yang lain. Kalau ada seorang masjid lagi yang nak, nak bertanding. Dia nak juga jual nasi lemak dia akan tengok oi oh, oh kalau kita jual 100 oh mungkin kita pun boleh dapat peluang tu itu yang saya nak sampaikan itu bukan pasal uh, sistem kuotalah bumi versus bumi. itu bukan isu sekarang isu sekarang adalah inequality siapa yang mahir sepatutnya kena dapat peluang untuk terus berjuang berjuang dalam kehidupan selain daripada itu kita boleh tengok kita punya ekonomi sistem ekonomi di negara kita dia semakin hari semakin merosot kalau kita compare kita punya mata wang dengan negara-negara lain dia terstable apa yang kita sepatutnya kena buat adalah foreign investment. Macam mana kita nak attract orang lain daripada you know masuk and then invest? Kalau kita adil. Kalau kalau di negara kita pun kalau kita tak adil, macam mana orang nak datang invest? Kita ada juga uh, investors daripada pelbagai country lah. Tapi kalau mostly daripada western countries lah. Kalau kita nak dia nak tengok uh, kita punya fair treatment untuk semua. Daripada sistem itulah kita boleh jana uh, Pelajar-pelajar yang teknikal, yang mahir, berkaliber dan sebagainya. So dengan sistem yang efisien dan efektif, kita boleh juga ciptakan orang-orang yang pakar, yang berkaliber. So automatically yang itu make sense that orang daripada luar negara akan datang dan invest. So itu juga salah satu uh, sistem, uh, salah satu solusi yang kita boleh implement untuk combat kita punya uh, sistem ekonomi di negara Malaysia juga. Ada juga banyak-banyak uh, rakan yang pernah komen pasal abolishment of system vernacular atau sekolah-sekolah vernacular. So saya nak sentuh pasal benda ni juga. Walaupun dia tak ada kait rapat, tapi cuma saya nak sentuh pasal benda ni sebab saya mungkin ada satu pandangan yang berbeza daripada minoriti di Malaysia. Saya rasa kalau kita nak satukan sistem tu, saya rasa yang tu ada banyak lagi um benefit berbanding dengan kita ada banyak-banyak aliran sebab bagi pendapat saya adalah kalau kita jadikan dia satu lagi senang kalau kita nak compare yang itu lagi fair trade sebab so, saya sebagai seorang pelajar daripada SJGT pun saya ada kiranya complication kalau saya nak pergi daripada SJKT kepada SMK sebab saya tak pernah bergaul dengan kawan-kawan uh, Melayu yang lain, kawan-kawan Cina yang lain so saya agak culture shock. Saya rasa yang tu benda yang agak common kepada banyak orang di Malaysia. So saya cuma uh, nak sentuh pasal ni tapi saya macam saya cakap tadi saya bukan ahli politician, saya bukan yang pandai-pandai. So saya hanya boleh bagi pandangan dan saya harap kerajaan dengar kepada ni dan juga dia buat satu solution untuk ni. Selain daripada tu, saya juga juga nak ingin tekankan pasal constitution dan law. Sebab ini satu soalan yang ataupun satu jawapan yang sering kali diberi kepada saya bila saya nak cakap pasal sistem meritokrasi. So, waktu saya dulu kanak-kanak lagi, saya pakai baju bersaiz S sekarang saya dah membesar. Saya tak boleh pakai baju bersaiz S. Macam itulah negara Malaysia pun akan membesar dan perlu membesar. Tapi cuma kita sebagai rakyat tak beri, tak memberi peluang untuk Malaysia menjadi besar. So kita kena beri peluang yang adil kepada kita semua supaya semua dapat manfaatnya. Perlambangan bukan kitab. Perlambangan bukan Al-Quran. Perlambangan bukan Bible. Perlambangan bukan uh, Bhagavad Gita. Yang tu penciptaan manusia. Yang tu kita kena ikut masa. Apa yang betul tu kita tengok masa dan kita ubah, uh, ubah suai ikut keadaan masa. Dan selain lagi daripada tu. Sure. Okay. Alright. So itu je saya rasa saya harap kerajaan dengar kepada isu-isu ni. And then dia dapat uh, acknowledge lah. Selain daripada memberi solusi, saya rasa kerajaan perlu memberi acknowledge benda ni. And then hopefully we will see changes in the long term. Thank you. Saya ucapkan tahniah kepada saudara Nawin untuk dapat satu anugerah yang bukan senang nak dapat. Dan percakapan Nawin tadi atas kapasiti pandangan sendiri ya, bukan pandangan saya dengan Raub. Dan apa yang Raub cakap tadi betul dan saya rasa keyakinan terhadap anak muda di kalangan non bumi memang Uh, skada mereka uh, kita hilang keyakinan sebenarnya dan apabila saya cakap hilang keyakinan maksudnya aduan-aduan yang telah terima oleh saya dan pejabat saya apabila mereka tidak dapat layak untuk mengambil kursus yang mereka nak walaupun markah mereka adalah sangat-sangat baik ada yang 4 pointer ada yang 3.8 ada yang 3.5 apabila memohon dalam website UPU tapi mereka tak dapat. Mereka merayu banyak kali pun tak dapat. So apa yang saya cadangkan untuk kita dapat balik keyakinan anak-anak muda di negara ini, kita perlu mereformasikan sistem pendidikan. Kalau tak susah untuk kita mengatasi masalah-masalah ini. Sebab uh, apabila kita mereformasikan sistem pendidikan kita ikut cara meritokrasi dan kualiti itu saya rasa sangat penting di dalam satu negara yang berbilang kaum tapi dalam masa yang sama kita perlu adil kepada golongan-golongan uh, dalaman yeah, from the rural area yang ada markah yang cukupnya tapi tiada peluang untuk masuk dalam pendidikan tinggi perlu pun juga memberi peluang ke dalam meritokrasi dan juga uh, platform yang lain tapi yang paling penting Pelajar yang ada markah yang cemelang perlu diutamakan tak kisah dia daripada golongan Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan dan lain-lain markah yang cemelang perlu dapat layanan dan perlu memberikan satu khusus ataupun ikhtirafan yang mereka memerlukan dari situlah kita boleh uh, menjadi satu kerajaan yang teladan bagi anak-anak muda. Untuk memastikan mereka menjadi seorang profesional in future dan juga boleh mengurangkan ha, masalah brain drain. Dan saya juga uh, apa uh, memupuk uh, semangat anak-anak muda uh, dengan dapat idola macam Nawin eh, pelajar terbaik bolehlah belajar daripada pengalaman anda macam mana cara you belajar dan semualah Can teach them how to follow your footsteps. Barulah satu negara kita akan lebih membangun dari segi pendidikan. Dari side kementerian dan juga mereformasikan sistem. Saya dengan Raup dan juga sahabat-sahabat lain sentiasa akan bersuara dalam Parlimen. Lepas ni pun kita ada jawatan kuasa KPT, kita akan bersuara berkaitan dengan isu-isu yang baru-baru ni dikeluarkan. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih.